Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala man ittaba'ahu wa walah. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah, kita panjatkan syukur kepada Allah. Pada malam ini kita dapat sama-sama hadir ke rumah Allah untuk solat maghrib berjemaah dan berada dalam kuliah tafsir. InsyaAllah pada malam ini kita akan membincangkan satu surah di antara surah juzuk yang ke-30, yaitu surah Asy-Syarr. Setelah kita bincangkan pada minggu yang lalu surah Ad-Duha. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah telah berfirman di dalam surah Al-Hijr, penghujung surah Al-Hijr. Allah menegaskan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, yakni sembahlah olehmu akan Tuhanmu sehingga datang kepadamu yakin. Yakin dalam hidup kita ini adalah kematian. Karena tidak ada benda, tidak ada perkara dalam dunia ini yang lebih meyakinkan daripada kematian. Kita boleh merancang berbagai perkara dalam kehidupan kita, tetapi perkara yang kita rancangkan itu tidak pernah kita yakini. Boleh jadi ia berlaku dan boleh jadi ia tidak akan berlaku. Tetapi kematian adalah sesuatu yang sangat meyakinkan. Maka Allah menegaskan, sembahlah Tuhanmu sampai mati. Sampai yakin, yakni sampai mati. Maka karena itulah tidak ada sesuatu pun yang boleh menggugurkan kewajiban menyembah Tuhan, khasnya solat. Sehinggalah apabila kita mati, barulah tergugurnya kewajiban solat. Sesiapa yang mengajarkan kepada kita bahawa solat boleh gugur dengan tercapainya makam sekian-sekian, maka ini adalah satu pendustaan terhadap agama. Kerana Nabi SAW tetap melaksanakan solat sehingga baginda menghembuskan nafas yang terakhir. Maka demikianlah kita. Ketika mana kita terlantar di katil, tak mampu untuk bergerak, solat tidak gugur. Dalam Al-Quran menegaskan bagaimana cara solat dalam peperangan. Ketika kecamuk peperangan, solat tidak gugur. Waktu perang yang mana ada pertarungan antara hidup dan mati pun solat tidak gugur, apatah lagi dalam keadaan-keadaan yang lain, termasuk keadaan sakit yang sering kita alami. Maka ingatlah bahawa kewajiban menegakkan solat itu hendaklah kita laksanakan sampailah nafas kita yang terakhir. Walaupun kita lumpuh, walaupun kita sakit, walaupun kita terbujur di katil, maka solat jangan ditinggalkan. Kewajiban ini kita pesankan juga kepada anak dan keturunan kita. Jangan kita sendiri menegakkan solat, anak kita tidak, kaum keluarga kita tidak. Kerana Allah menegaskan di dalam Al-Quran, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alaiha, dan suruhlah olehmu ahlak, keluargamu. Keluarga maknanya anak dan istri. Bila Allah kata wa'mur ahlaka bis-salah,
Suruhlah ahlimu. Ahli kita adalah anak dan isteri kita. Menjadi kewajipan seorang bapa untuk memerhati solat isteri dan anak-anak. Adakah mereka tegakkan? Wastabir 'alaiha, dan bersabarlah dalam menyuruh kewajipan ini. Sabar maknanya suruh mereka tidak ikut, sabar. Sabar mengikut garis panduan syarak. Ketika mana anak sampai 7 tahun, suruhlah mereka solat. Bila 10 tahun tidak solat, pukullah mereka. Pukullah dengan pukulan yang mendidik, dengan penuh kesabaran. Demikianlah istri yang berada di bawah tanggungan sang suami, maka juga perlu diperintahkan solat dengan sabar. Jikalau seorang ayah atau suami sebagai ketua keluarga melaksanakan tugas ini dengan sabar, lalu mereka tetap enggan mendirikan solat, maka sudah tentulah bapa atau suami telah terlepas daripada tanggungan dosa meninggalkan solat yang dilakukan oleh ahlinya. Apa yang menjadi masalah ialah apabila perintah melaksanakan solat dalam keluarga ini tidak dilaksanakan. Di antara sekian banyak ibadah, solatlah yang sangat dipentingkan di dalam syariat dan tidak dinyatakan jalan untuk keluar meninggalkannya. Kalau puasa ada, waman kana minkum maridan, Allah kata siapa yang sakit boleh ganti hari lain puasa, tapi solat tidak ada. Kalau puasa tak boleh dibuat, ada fidyahnya, boleh buat fidyah ganti puasa, solat tiada fidyah. Ada orang buat fidyah solat, itu tidak ada asas di dalam syariat. Tinggal solat sekian banyak, ganti dengan fidyah, tidak ada. Maka solat, siapa yang tinggalkan solat, ia akan menjadi zimmah, yakni tanggungan ia di hari akhirat nanti. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mudah-mudahan kita menjadi golongan yang mendirikan solat, dan kita sentiasa berdoa, Allahumma ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina. Wahai Tuhan kami, jadikanlah kami orang yang mendirikan solat, dan juga zuriat-zuriat kami orang yang mendirikan solat.